Lampu-lampu jalan di Kuala Lumpur sudah mulai berkelip-kelip menggantikan cahaya matahari yang kian malap. Hani menekan pedal minyak, memandu keretanya membelah kesibukan kota yang tidak pernah tidur. Di dalam kelab malam tadi, riuh rendah suara rakan-rakan universitinya masih terngiang-ngiang di telinga. Masing-masing sibuk bercerita tentang kekasih baharu, hadiah mahal, dan rancangan perkawinan yang gilang gemilang. Hani hanya mampu tersenyum kelat, terasa seperti halimunan di tengah-tengah keramaian itu. Tubuh badannya yang ramping dan menawan sering menjadi tumpuan mata-mata liar, namun tiada satu pun yang benar-benar menyentuh hatinya. Perasaan sunyi yang mencengkam diiringi dengan kedinginan penghawa dingin di dalam kereta membuatkan jiwanya semakin kosong. "Kak, dah balik?" Suara garau adiknya, Amir, menyapa sebaik sahaja dia melangkah masuk ke dalam rumah teres 2 tingkat peninggalan arwah ayah mereka. Amir sedang terbaring di atas sofa di hadapan televisi yang menyala. Hani hanya mengangguk lemah, coba menahan sebak yang tiba-tiba datang bertandang. Kelembutan suara Amir bagaikan balsam yang menenangkan jiwanya yang resah. "Akak minum ke?" Soal Amir lagi, kali ini dengan nada risau. Hani sekali lagi hanya mampu mengangguk. "Pergilah mandi. Nampak penat sangat tuh," pujuk Amir lembut. Kata-katanya umpama selimut baldu yang membalut hati Hani yang kedinginan. Setelah membersihkan diri, Hani merebahkan badannya ke atas katil. Namun, matanya enggan lelap. Perasaan sunyi dan sedih silih berganti, mencengkam jiwa dan raganya. Tidak lama kemudian, kedengaran pintu biliknya dikuak perlahan. "Amir." Malam ini, ada sesuatu yang berbeza pada dirinya. Gerak-geriknya lebih yakin, tanpa sebarang keraguan. Seperti biasa, dia berbaring di belakang Hani, tetapi malam ini, bahang tubuhnya terasa lebih hangat. Mungkin karena pengaruh alkohol, atau mungkin juga karena kesunyian yang amat sangat, Hani tidak lagi berwaspada. Malah, dia mendapati dirinya mendambakan kehangatan tubuh Amir dalam kesejukan malam itu. Tiba-tiba, tangan Amir mula bergerak. Bukan lagi seperti malam-malam sebelumnya yang hanya meraba-raba dalam ketidaksengajaan. Kali ini, tangannya mempunyai tujuan yang jelas. Jari jemarinya mencari hujung baju tidur nipis yang dipakai Hani, lalu dengan perlahan tetapi pasti, menolaknya ke atas. Udara malam yang dingin menyapa kulit pahanya. Sebelum kehangatan tapak tangan Amir mengambil alih, Hani menahan nafas. Seluruh derianya kini tertumpu pada sentuhan Amir. Tangannya menjalar perlahan, menyusuri bahagian dalam pahanya, semakin menghampiri kawasan paling intim. Akal Hani menjerit, mengatakan semua ini salah, tetapi tubuhnya hianat. Kekosongan di hatinya kini diisi dengan debaran aneh yang menjalar ke seluruh tubuh. Tangan Amir berhenti seketika di atas perutnya, sebelum akhirnya sampai ke sempadan terakhir yang dilitupi kain renda nipis. Jari jemarinya mengusap lembut permukaan kain yang sudah mula lembab itu. Hani terasa mukanya panas membahang menahan malu, tetapi tubuhnya semakin hebat bertindak balas. Tanpa dapat ditahan, desahan halus terkeluar dari bibirnya. Bunyi itu, walaupun sangat perlahan, cukup untuk menjadi isyarat yang jelas di dalam keheningan malam. Serta-merta, tangan Amir berhenti. Suasana menjadi sepi, hanya bunyi degupan jantung mereka yang kedengaran, saling bersahutan dalam kegelapan. Adakah Amir sudah menyadari bahwa dia sebenarnya tidak tidur? Keheningan yang mencengkam itu akhirnya dipecahkan oleh pergerakan Amir. Namun, kali ini, tangannya bergerak ke arah yang berbeza. Jari jemarinya menyusuri pinggang Hani, dan kemudian, dengan satu gerakan yang pantas dan cekap, cangkuk coli yang dipakainya terbuka. Klik. Bunyi yang begitu perlahan itu seakan-akan satu letupan kuat di telinga Hani. Ini bukan lagi perbuatan yang tidak disengajakan. Kecekapan tangan Amir membuktikan segalanya. Selama ini, berapa kerapkah dia melakukan perkara ini sewaktu Hani tidur? Persoalan itu membuatkan Hani berasa marah dan terhina. Namun, tubuhnya tetap kaku, seolah-olah akur dengan kehendak Amir. Dalam kegelapan malam, Amir kini menarik baju tidur Hani sehingga ke paras leher. Tubuh Hani yang terdedah kini menjadi sasaran bibir dan tangan Amir yang panas. Hani memejamkan matanya rapat-rapat. Udara malam yang dingin kontras dengan kehangatan sentuhan Amir. Bibirnya menjelajahi setiap inci tubuh Hani, manakala tangannya kembali ke tempat yang telah diterokainya tadi. Akal Hani sudah tidak mampu lagi melawan. Tubuhnya kini dikuasai sepenuhnya oleh kehangatan dan kenikmatan yang diberikan oleh Amir. Desahan halus kini bertukar menjadi erangan yang tidak dapat ditahan. Di sebalik rasa malu yang menebal, Hani mengakui bahwa inilah kali pertama dia merasai kenikmatan sehebat ini, jauh lebih hebat daripada apa yang pernah dia bayangkan. Seluar dalamnya sudah basah lencun,
dan setiap sentuhan Amir di kawasan itu menghasilkan gelombang kenikmatan yang luar biasa. Amir pasti sudah tahu bahwa Hani tidak lagi berpura-pura tidur. Tangannya semakin berani meneroka, menembusi kawasan paling rahasia milik Hani. Nafas Hani seakan-akan terhenti, seluruh otot di badannya menegang. Puncak kenikmatan yang tidak pernah dirasai kini meletus. Tubuhnya menggeletar hebat, dan erangan panjang terkeluar dari bibirnya. Hani sudah tidak mampu lagi menahan kepura-puraannya. Nafasnya tercungap-cungap, mencari udara. Ketika itu, Amir mengangkat sedikit tubuhnya, lalu membisikkan sesuatu di telinga Hani. Suaranya serak dan bergetar. Sebenarnya, Amir dah lama cintakan Aka. Sejak dulu lagi. Pengakuan itu umpama tusukan sembilu yang tajam, menembusi terus ke jantung Hani. Ini bukan lagi sekadar nafsu atau keingintahuan seorang remaja. Selama ini, keakraban mereka, kehangatan yang dikongsi setiap malam, semuanya berpunca daripada cinta terlarang yang dipendam oleh adiknya sendiri. Kebenaran yang kejam ini akhirnya terungkap di tengah-tengah lautan nafsu yang baru saja mereka redah bersama. Hani membuka matanya. Perasaan terkejut, dikhianati, dan pada masa yang sama, perasaan aneh yang sukar untuk ditafsirkan, bercampur baur di dalam hatinya. Amir masih lagi berada di atasnya. Kini, Hani sadar, dia berada di tengah-tengah satu pengkhianatan dan pendedahan yang bakal mengubah hidup mereka berdua selamanya. Perbuatan adiknya bukan lagi sekadar satu kebetulan. Apakah motif sebenar Amir? Keesokan paginya, cahaya matahari menerobos masuk melalui tingkap, menari-nari di atas debu yang berterbangan di udara. Dunia kelihatan tenang seperti biasa, tetapi di meja makan, suasana di antara Hani dan Amir lebih dingin daripada ais. Bunyi sudu dan garfu yang berlaga dengan pinggan kedengaran begitu nyaring, seolah-olah menggores kaca. Hani tidak pasti sama ada dia sedang makan nasi lemak atau pasir. Bisikan Amir semalam masih lagi terngiang-ngiang di telinganya. Sebenarnya, Amir dah lama cintakan Aka. Amir makan dengan tenang, seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku. Wajahnya yang selamba itu sangat berbeda dengan lelaki yang penuh gairah dan nafsu semalam. Kepura-puraan Amir membuatkan hati Hani semakin sakit. Keakraban mereka selama ini, kehangatan yang dikongsi setiap malam, semuanya hanyalah satu penipuan besar. Dia tidak boleh lagi berpura-pura seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku. Amir, panggil Hani, suaranya serak dan perlahan. Amir berhenti menyuap, lalu mengangkat mukanya. Apa maksud Amir semalam? Soal Hani, suaranya bergetar. Jantungnya berdegup kencang, seolah-olah dicengkam oleh tangan yang dingin. Amir memandang Hani dengan tajam. Pandangannya bukan lagi pandangan seorang adik, tetapi pandangan seorang laki yang penuh dengan obsesi dan keinginan untuk memiliki. Betullah apa yang Amir cakap. Amir dah lama sayangkan Aka, bukan sebagai adik, tapi sebagai seorang perempuan, jawabnya dengan tegas. Amir dah tak tahan lagi tengok Aka sunyi, Aka pun sebenarnya suka, kan? Kata-kata terakhir Amir itu bagaikan pisau yang menusuk jantung Hani. Dia menggunakan reaksi tubuh Hani semalam sebagai alasan untuk menghalalkan perbuatannya. Perasaan malu dan marah membuak-buak di dalam hatinya. Kita nih adik-beradik, Amir, apa yang Amir buat tuh salah? Jerit Hani, tidak dapat lagi menahan perasaannya. Namun, Amir langsung tidak terkesan. Sebab kita adik-beradiklah, Amir rasa tak salah. Kita kan saling memahami. Amir tahu Aka sunyi, dan Amir pun sama. Kita boleh jadi peneman hidup masing-masing, katanya lagi. Hani tergamam. Amir coba untuk menghalalkan perbuatan terkutuknya dengan alasan mereka saling memahami. Semua ini hanyalah alasan untuk memuaskan nafsunya yang songsang. Hani tidak mahu lagi mendengar apa-apa. Dia bangun dari kerusi dan terus berlari masuk ke dalam biliknya. Bilik yang dahulunya menjadi tempat paling selamat dan menenangkan, kini terasa seperti sebuah penjara yang menyesakkan. Setiap sudut di dalam bilik itu mengingatkannya pada kejadian semalam. Hani sadar, dia tidak boleh lagi tinggal di rumah itu. Dia harus pergi dari situ, sejauh yang mungkin. 5 tahun berlalu. Hani melarikan diri dari rumah selepas malam yang penuh gelora itu. Selepas tamat pengajian di university, dia mendapat pekerjaan di sebuah syarikat kecil di Johor Bahru. Dengan gigih, dia mengumpul duit dan akhirnya berjaya membeli sebuah apartemen kecil untuk dirinya sendiri. Kepada ibunya, dia hanya memberi alasan ingin hidup berdikari. Namun, di dalam hatinya, tersemat parut luka yang mungkin tidak akan pernah sembuh. Hubungannya dengan Amir terputus begitu sahaja. Dia sengaja memutuskan semua talian komunikasi.
Hanya dengan menyebut nama adiknya itu sahaja sudah cukup untuk membuatkan jantungnya berdegup kencang menahan debaran. Pada suatu petang, Hani sedang duduk di sebuah kafe berhampiran dengan rumahnya, termenung melihat keluar tingkap. Tiba-tiba, satu susuk tubuh yang amat dikenalinya berjalan masuk ke dalam kafe. Lelaki itu semakin tinggi, badannya juga semakin sasa. Wajahnya tidak lagi keenak-enakan. Lelaki itu ialah Amir. Pandangan mereka bertemu. Hani tergamam. Amir kelihatan terkejut pada mulanya, tetapi kemudian, dia tersenyum nipis dan berjalan ke arah Hani. "Kak Hani," sapanya. Suaranya sudah berubah, lebih garau dan